peningkatan aktiviti fizikal dan pengurangan berat badan dapat, because ini daripada kajian, ini data, I will not bore you with the details, tapi data ini tak boleh dinafikan. Because kita dah buat banyak kajian dalam sains sukan yang dapat menunjukkan bahawa kita dapat mengurangkan risiko terhadap penyakit CVD. CVD itu cardiovascular disease. Antara yang paling teruk di Malaysia sekarang adalah diabetes. Alright? Kita dapat data baru juga bahawa sekarang negara yang paling obes di ASEAN adalah Malaysia. Ya. Okay? Banyak acara sukan kita tak menang emas. Tapi diabetes, obesity, kita emas. Okay? Kita memang dapat emas. Okay? Dan juga dapati risiko terhadap beberapa jenis kanser pun akan turun jika orang itu banyak melakukan aktiviti fizikal. So ingat balik ya, aktiviti fizikal, kalau kita jenis yang banyak buat kerja rumah, kita boleh kira itu sebagai penggunaan kalori, itu baik. Tapi kerana cara hidup kita sekarang, I think kebanyakan daripada kita dah kurang dari segi aktiviti fizikal yang tidak melibatkan senam. So terpaksa lah sekarang, kita terpaksa dan kita mesti cari masa untuk bersenam. Right? Okay. Now I need to show you some quite scary data. Ini adalah laporan daripada National Cancer Registry 2007. Tak ada yang lebih baru lah. But there is one kajian I can show you something in 2012. Dia baru publish ya. Okay. Bilangan kanser pada 2007 ni dia ada satu case di mana untuk satu jangka masa, I think dia buat data, kutipan data antara 2005 sehingga 2006 kot, I think. Just for a short time frame, dia dapati bahawa kita ada kes 18,000 kes kanser. Daripada itu, lelaki adalah 8,000 lebih dan wanita 10,000. So, dapati dengan jelas bahawa di Malaysia, kaum wanita lebih dapat kanser daripada kaum lelaki. Tapi perbezaan dia sebenarnya not that big lah. It's about 55% and 45% roughly. Excuse me. Yes. Is there any reason for that? Yang wanita tu lebih mungkin stress ke apa what? More workload ke? You got to go back and talk to your husband. More housework ke? No, actually they try to look at some factors. But looking at it, faktor-faktor itu masih lagi kita tak boleh confirm. Okay? Kita tak boleh confirm. Tapi nampaknya untuk saya lah, kalau saya just tengok data dia secara just lihat macam tu, I will say one big culprit, females unfortunately kita ada hormon jahat. Hormon yang diperlukan, tapi it turns back. Dia jahat kepada kita juga. I look at it that way. Because like through my own battle with cancer, saya selalu dah bincang dengan orang seperti Prof Cheng Ha daripada ULMC dan sebagainya. Dan kita dapati 60% daripada kanser yang dihadapi oleh sesiapa pun adalah disebabkan oleh hormon. And that hormone is estrogen. Okay? So women, you know, we are full of estrogen. Itu yang buat kita mood jahat kan. So tolonglah gentlemen faham sikit ya. Bila wife you mood tak bagus ke, jangan marah wife, marah estrogen lah cukup. Okay? Tapi masih lagi ada 40% yang bukan. So sebenarnya walaupun kita tahu ada kaitan di sana, we cannot be sure. We cannot be sure why. Alright? But it looks like generally women tend to get cancer more. And this is not in the data, but my guess is it looks like it is very to that hormone. Okay? But to be fair, ada banyak faktor lagi. Nanti kita akan bincang beberapa lah. Now we look at it in terms of kaum. Okay? If we look at it in terms of kaum, and then we break down lelaki wanita. If we look at lelaki and wanita again, jelas it's always wanita lebih tinggi. But among the Indian community, the ratio is even a bit more scary because it is hampir 2 to 1. See? Yes, it's almost double. But for Malays and Chinese, it's a little bit higher. It's a little bit higher. Alright? But I would think that we have to think why.
cultural practices akan menyebabkan kita makan secara baik. But if you look at it, if you look at the numbers according to race, sorry, this is a 0. So the Chinese community has the highest case of cancer. Alright? But kalau kita yang buat statistik, you know, kalau you bezakan Chinese statistic from the Malay statistic, it's not going to be very significant. Alright? But one thing, when I was discussing with a few of the pengkaji yang mengkaji cancer ni, the problem with the Malay group, with the ethnic, with the Melayu, orang Melayu, is that underreport. Correct, Prof. Masman? Yeah. A lot of underreporting. Underreporting means that banyak kes tak sampai ke hospital pun. Kerana ini data yang dikutip melalui data medical. Okay? So we feel that this is underreporting because many cases tak sampai hospital. And then also because ratio Melayu dengan Cina lagi ramai Melayu. Yes. Population. Ini memang Melayu banyak. Yes, it should. So it looks like it is statistically it should just follow. That means basically race, the effect is not big. It's not that much of a. It's not much of a. Kalau you tengok sample ini lah, alright. Okay. So anyway, more statistics Dia kata now, okay, ini adalah kes baru, sorry ya. Ini kes baru untuk 2007 sahaja. That means dalam 1 tahun tu 18,000 kes. Okay, altogether that was registered in, I think not even all hospitals, because the national registry hanya ada majority of the state hospitals, not all the hospitals. Okay, so ini adalah data yang lebih kurang sama yang saya report tadi, tapi ini ikut breakdown mengikut negeri. Okay, kalau mengikut negeri, the highest, slightly higher is Penang, then you have Johor, then you have Selangor, Perak and Sarawak combined, then Sabah, then Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, then you have Kedah, then Pahang, Kelantan, Melaka, Terengganu, Negeri Sembilan, Perlis, and then Labuan. So kalau you tengok statistik jenis ini, yang you lihat nombor 1 adalah dia memang ikut bilangan orang. Negeri yang lebih orang, negeri yang kurang. Tapi why is Penang up there? Yang paling ramai orang, kalau saya tak silap, would be Selangor, Johor, Perak. Lebih kurang lah. Why is Penang up there? Yeah, open-minded, educated, so they go to hospital. No, I think because Penang is a service center for many other states. See? So dia report according to the hospital dalam negeri itu. So Penang saya rasa memberi service treatment kepada negeri yang lain. Sebab dia nampak bloated, dia nampak nombor dia besar. Yes, not only that, Kedah, even Perlis itself. Perlis nampak kecil, tapi orang dari Perlis, I rasa dia, because I think the treatment facility dekat Penang lebih baik daripada Kedah dan Perlis dan Kelantan. So daripada sana, you dah tengok ada orang dah, itu yang paling dekat. Okay? So this is a breakdown yang kita dapat. Now, tapi kita tengok statistik itu semua lah. Nampak? Menyedihkan kan? Menakutkan. But hidup kita bukan tentang statistik kanser. Hidup kita sebagai survivor, sebagai ahli keluarga kepada survivor, hidup kita adalah tentang hidup. Terus hidup. We are called survivors because we are still living. Okay? So, how do we live better? How do we carry on? Bagaimana kita nak teruskan lepas perjuangan kita dengan all the rawatan? Alright? Ini adalah seorang contoh, nama dia sebenarnya dia sekarang jadi contoh tak baik. Tak baik untuk sukan, baik untuk kanser. Nama dia Lance Armstrong. Lance Armstrong adalah seorang pelumba basikal. Dia menang, sekarang kita ada di tour di Langkawi kan. Yang tour yang pertama tu adalah di tour di France. Perancis sebenarnya. Itu yang original. Okay? Pemenang itu adalah macam satu petunjuk. You are the pelumba basikal yang terbaik. Memang. It is one of the hardest because dia pun ada peringkat-peringkat. Dia macam you berbasikal satu Perancis tu. You see? So dia paling prestige, dia paling tinggi prestige dia dari segi perlumbaan basikal. Dan dia dapat kanser. He had prostate cancer. Okay? Dia dah battle cancer. Dia lepas battle cancer, dia dah menang
Tour de France 7 kali. You know? So, but unfortunately, kebelakangan ni dia baru kena he now has to lie very low because they found out that dia ambil darah. Alright? Dia ambil darah. Tapi my question sebagai saintis sukan dan itu adalah now kanser, you tahu, kanser adalah sel yang merebak dengan cepat, yang bentuk dengan cepat. Kalau dia ambil bahan-bahan yang dada untuk mempertingkatkan dia punya prestasi sukan, dia kebanyakan daripada dada ini akan meningkatkan fungsi sel. Kenapa kalau dia ambil itu, dia punya kanser tak pulang? Kalau saya doktor, onkologis dan sebagainya, saya rasa saya akan study dia. Saya akan tanya, apa drug yang you ambil? Kenapa you ambil drug tu, and cancer you tak datang balik? Tak recur. There's no recurrence for him. Okay, of course now he malu lah. He's hiding now lah. Hari tu terpaksa keluar dekat Oprah Winfrey untuk bagi, because dia nafikan. Bertahun-tahun ada orang kata dia ambil dada, dia nafikan. Okay, tapi sekarang dah secara menang, dia terpaksa dia mengaku. Alright? Tapi he is a cancer survivor. He is a cancer survivor, dan lepas kanser dia balik ke sukan dan dia telah menang 7 kali lagi. See? So his name is so I used him down here because I want to just to discuss with you all is we don't only talk about what happens during treatment. Itu I think ramai daripada kita tahu. Those of you who are involved with patients pun you tahu, right? Tapi yang penting tu adalah apa yang berlaku selepas rawatan. Where do we go? Right? Because rawatan kanser causes you to feel tired. Okay, keletihan. Dia rasa letih. Then many of us melalui pembedahan. You tahu bila you dah kena pisau, bahagian itu akan rasa sakit. Saraf you, otot you, bahagian telah dibedah. The pain is on the tempat pembedahan. Okay? Dan walaupun dia dah pulih, ada sensitivity melibat dengan radiotherapy. You know, radiotherapy adalah X-ray yang kuat atas daripada kulit, masuk di bawah kulit. Alright? Dan kita juga ada orang yang rasa kembang. You know, bloated is like kembang. Alright? It comes from the rawatan of chemotherapy. Okay? Dan ada orang, saya pun, saya rasa hari kedua, bila saya dapati saya ada satu pertumbuhan, hari kedua saya dah tanya, why me? Saya seorang atlet. Saya selalu bersenam. Saya rasa saya tak makan yang teruk, yang dan sebagainya. So saya punya soalan adalah, mengapa saya? Many of us ask that question. Okay? Then rasa sedih, rasa takut, rasa marah, semua akan mula timbul. See? Alright? Then when you melalui itu dengan semua perasaan tu kan, sakit, letih, marah, confusion, right? You masih lagi ada keinginan nak bersenam ke? Alright? So I know there is this thing, you know, because we all go through the same thing. So ada tak you rasa lagi? Okay? So you will ask yourself, mengapa saya nak bersenam? Saya dah dapat kanser. Dah dapat dah, apa senam lagi? Right? Kalau senaman berjaya, I won't get this. Many people will ask you that.